takut jadi geng-geng. Ini dengan molek khususnya kepada Tok Imeh Khotik Bila dan ahli jawatan kuasa di ahli jawatan kuasa masjid dalam wilayah jalan dengan molek deh. Jadi oleh kerana kita ni, kita jalan ni, lani kita ada masjid dalam jalan ni, kalau tak silap ingat apa, kita ada 528 buah masjid. Hak resmi. Kita ada banyak tulan. Nah. Jadi 528 buah masjid ni, ia ada imam, khatib, bila dan ada ahli jawatan kuasa masjid 12 orang. Demon ini ia panggil orang-orang yang disah oleh undang-undang sia. Resmi oleh undang-undang sianya, kata dia ni lah sebagai orang berihan masjid. Orang juga terdebih masjid, demon 15 orang ni. Lepas tu ia nak terdebih lagu mana, lagu mana, lagu mana, ia kena dengar suara daripada makmur-makmur dalam koriah dia. Nampak tak? Dan alhamdulillah benda ini kita duk jalan mari dah tak ada jadi po, tak ada jadi rorek-rorek, tak jadi po. Alhamdulillah selama hamba duk tugas di majlis ni tahun ni dah, alhamdulillah tak ada bunyi rorek-rorek. Tu dia pas tu demo ti 15 orang ni dah, nampak dah 15 dah demo 15 orang ni. Nawayak kata demo ni ni ia kena duduk di bawah 3 badan. Faham boleh? Nak duduk waktu kita tak boleh eh? Ia kena duduknya di bawah 3 badan. 3 badan ni lah orang yang usaha kita jadi sah di segi unai-unai kerja eh. Ingat boleh eh? Mana 3 badan? Nombor 1 ialah pejabat Syekhul Islam. Adapun ataupun ia panggil sosialnya Samnak dengan Culara Cik Menteri di Bakok. Kena duduk buah-buah naungnya dia. Itu satu badan. Yang keduanya, yang kedua, iaitulah ia kena duduk di bawah naungnya ahli jawatan kuasa pusat. Ia panggil asosiasinya Kanak Kamakan Kelang Islam Heng Pratih Thai. Dia mahu hidup jaga kita ni. Nah, itu badai yang kedua. Mana kalau badai yang ketiga, badai yang ketiganya iaitulah Majlis Agama Islam wilayah masing-masing. Ia sebut asosiasinya Samnak dengan Kanak Kamakan Islam Percam Cangwat. Tiga-tiga badan ni lah orang juduk jaga kita di segi undang-undang faraba. Tiga ni dia jaga kita. Ha, tu faham tak tu? Dan kita boleh naik jadi tu imej kapung pun, kita naik niti kok aturan demo ni. Kalau kita tu tak tahu aturan ni, ya tak sah pelatihkan, tak sah. Cula mai henduai, tak ada. Kanak kamakan kanak kamakan kelang tu oh mai henduai, tak ada juga. Majlis kata oh tak leh, tak ada juga. Makna kita ni jadi ahli resmi segi undang-undang sia tu, tak apalah kita pakar lagi duduk sama tara dengan melalui proses pengesahan daripada 3 badan ni. Apa tu dah? Ha, tu dia. Gak bila kita tu duduk di bawah naungnya 3 badan ni, nah badan ni lah yang berhak menentukan segala gerak kerja kita supaya nak wisah di segi undang-undang tu. Ha, badan ni. Lepas tu banyak hak kita dah ubah hak. Hak dia panggil hak dia tak ambil padu beroli eh. Tak ada apa betul tu. Nah, dan selaginya hak nak besar, takut jadi geger pula. Tiga-tiga badan ni lah orang yang berhak menentukan hari-hari kebesaran dalam Islam. Ha, ni mau nak tinggal ni, nak tinggal. Deh. Lalu tu kita nak minta semua orang 15 orang saat ni hak duduk dalam wilayah jalan. Kalaulah tahun ni misalnya Cula Prakat kata kita raya hari Sabtu,
Saudi Perakat kata, kita raya hari Jumaat. Nak minta dengan besar hati, kita turut pengisytiharan hak cular Raja Menteri di Bangkok. Jangan kita turut hak Saudi. Apa tak? Dengar tak? Dengar bakar tak? Tahun lalu, majlis cabut terimek. 5 orang. Tak turut hak kamperakak hak cular. Oh, cular kata, oh. Jangan, jangan. Kita ingatlah kata kita ni dakwah dia. Nah, lalu tu tahun ni ni kita kata kita nak minta kata kalulah berlaku serupa baru ni. Maknanya raya Aidil Adha kita ni tak betul dengan hak Saudi. Maka kita kena raya turut hak cula perakat. Kalau tidak akan jadi bermasalah pula. Faham tak? Lepas tu kita kata pak kena turut cula belaka ke? Kena turut cula belaka ke kan? Dia mau kata. Walau benda tu hak canggah dengan syarak pun kena turut ya juga. Reti molek deh. Ni kalau dia mau nak kecek pula lepas dan ni tu haremu. Mau tak saya kecek dah. Ya gini. Kalau kita baca dalam kitab fiqh. Kita baca dalam kitab fiqh. Ambil daripada kitab perukun ni. Ambil pada kitab turukun ni, sapa pada kitab majmuk bagi Imam Nawawi. Kitab fiqh hak jalur mazhab Syafi'i kita. Kalau kita baca dah, baca dalam kitab tu lah. Ambil pada turukun ni, sapa pada kitab majmuk bagi Imam Nawawi. Ia dek keceknya tarikh hari yang ke-9, tarikh hari Arafah tu gapo we. Kalau dia mahu tak betul, makna tuan kita tu salah. Ya dobit kalau hak-hak Melayu. Dan sunat puasa pada hari Arafah. Iaitu hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Dalam perukun dia begitu. Dalam Muniyatul Musalli begitu. Semua. Lepas tu, kalau hak Arab pula. Baik pada bajuri sapa kepada majmuk wa yaumu arafata huwa yaumu tasi'u min zilhijjati dan bermula hari yang Arafah tu ialah hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Tak ada ulama fiqh dalam jalur Syafi'i kecek kata wa yaumu arafata huwal yaumul ladzi yaqifun nasu bi ardi Arafah. Hari Arafah ni ialah hari yang manusia tu wukuf di pomi Arafah. Tarikh lagu tu tu boleh jadi ada tapi hamba tak temu. Hak temu lagi tak lagu tu. Huwal yaumut tasi'u min zilhijjati ialah hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Baik. Nak menentukan hari ke-9 tu mari dano. Tu imej jawab tu mari daripada satu hari bulan. Mula dari satu hari bulan hari lagi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Amuh mudah lebih dah nasi makan lagi. Lepas tu nak tanya soal lagi. Nak menentukan sehari bulan tu mari dano. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. Nabi kata mu posalah ketika anak bulan apa? Kerana mu tengok anak bulan apa, dan mu bukalah bila mu tengok anak bulan apa. Artinya nak menentukan sehari itu kita kena menentu di tengok anak bulan. Hanilah itifak semua tiga-tiga badan sana kita nak menentukan itu berdasar pada ru'yatul hilali. Berdasar pada tengok nak bulan. Kerana apa? Nak beramal dengan hadis sumu li ru'yati. Baik. Cumanya duk jadi selisih sikit. Sana itu imam jawab dah dengan tengok nak bulan. Nak tengok dano. Ha. Tolong jawab tu imej. Nak tengok dano. Tanya muduk dano.
Tanya itu. Nak tengok dah? No. Di sini tubik dua pendapat. Setengah kata tengok di mana apa tak apa. Atas pendapat kata tengok di mana apa tak apa, kalau kita tahu hak Saudi tengok nampak dia, kita sini boleh pakai. Sepuluh hari yang semaya kot pamiak pun ya. Boleh? Boleh pakai? Itu satu pendapat. Satu pendapat lagi dia kata, tengok tu di tempat muduk lah. Muduk dana tengok situ. Ha, tu dia panggil tubik dua pendapat. Nak tengok di mana tempat tengok so pun tak apa, nak tengok tempat masing-masing pun tak apa. Di situ tubik dua pendapat. Ni kita kecek mengikut fekoh. Hadis kita tak tahu. Deh, mengikut fekoh je faham gitu. Tubik dua pendapat. Orang tanya mufti hak Saudi, boleh tak kita nak pakai hak ya? Dia kata kalau bak raya tak boleh, kalau bak haji kena pakai hak ya. Bak raya je nak pakai hak ya, jadi haru biru be. Dia jawab gitu. Kalau bak haji, hak ni wajib kena pakai hak dia. Ha, tu dia. Tubik dua pendapat. Artinya masalah ni kembali kepada adakah diiktibarkan ittihadul matalik atau ikhtilaful matalik. Setengah kata iktibar ittihadul matalik. Tah dunia ni kira tepat ya. Nampak situ boleh pakah weh. Setengah kata ah, tak bukan lagu tu. Lagu tu teruk nak semaya tu dek nu tak leh dia kata. Kira masing-masing. Bila kau masing-masing, kita tengok hak kita, dia tengok hak dia, dia tengok demo, tengok hak demo. Tak ada balas, tak ada balas apa. Oh, jadi pecah belah habis umat Islam waktu itu. Kalau tak waktu itu, kau tak boleh bersatu. Boleh bersatu kalau tak waktu itu? Tak juga. Lepas tu, hak pelan. Amba sendiri puasa nak suka juga hak baru ni. Habis. Ada hak puasa hari hari lain, semaya raya hari lain, gerbeh hari lain. Ada hak puasa patut esok semaya. Ada tak lagu tu? Hari ni dia puasa, esok semaya, lusa gerbeh. Ada juga hari ni puasa, esok tak semaya, semaya lusa, gerbeh lusa. Eh, duk main apa lagu tu? Kita main we jadi jelas we. Tak usah duk lila-lila. Ya orang awal nak turut punggung. Tak gitu ke? Orang awal yang nak turut punggung. Dia kita berbani puasa hari ni. Hai, tak kena semaya lah. Oh, tak boleh semaya. Kita kena ro'i pada ketua. Tak ro'i dah lah tu. Allah, dia nak lik kok mana weh. Tak ro'i dah lah tu. Ya kena ro'i, ya kena bila dia alih botol. Suk diwasalah. Tu ro'inya. Apa? Baik. Bila masalah tu tu jadi selisih. Nah. Ittihad matalik, ikhtilaf matalik. Selisih dua-dua pendapat fuqaha. Ada orang pegang kok bersatu matalik, mana tengok sor mana-mana boleh. Ada setengah orang pegangnya ikhtilaful matalik, tengok masing-masing. Nak baiki tak leh dah benda tu. Orang duk berkhilaf beratus jauh 800 tahun dah benda tu, benda tu. Tapi kalau kita lock uji dia lagu tu, jadi haru biru dia panggil. Haru biru. Lalu itulah ulama usul fiqh dia buat satu kaedah. Hukmul hakimi yarfa'ul khilafah. Itu dia. Bermula hukum bagi pemimpin kita itu boleh mengakakkan khilaf. Artinya ke arah Islam ni dia tak saya tengok umat duk pecah. Lalu itulah dia suruh hakim tu menentu. Di segi ilmiah ulama duk khilaf dah tu. Tapi tanya hakim dia nak menentu hak mana. Ah, hakim jawab kata kita nak menentu kok pendapat yang mengatakan ikhtilaful matalik, mana nak tengok masing-masing. Pada ketika tu wajib kita nampakkan dia. Sebab apa? Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum.
Dalam tafsir Ibnu Katsir, ulil amri minkum tu siapa? Orang jadi lantik oleh masyarakat satu-satu hari. Dok, kalau kita sini tiga badan dah ni. Orang makruf belaka dah dalam negeri Syiah ni tiga badan tu. Sebagai orang dok pergi teraju dok jaga umat Islam kita di dalam negeri Syiah ni, maka kita kena patuhlah pada peraturan-peraturan hak yang ditetapkan oleh dia. Buat apa patuh lagu tu tu? Supaya nak jaga umat kita ni tak jadi pecah belah, umat kita ni jadi bersatu. Tu ya. Apa ada? Eh, hey, ambo dok mikir juga weh. Dalam majlis dalam jalan kita ni, kita ada masjidnya 200 528 buah. Pas tu hak jadi pesing tak ada turuk pelaturan demo sak ni eh. Tak ada turuk pelaturan hak cula tu eh, dalam 5 buah itu je. Dalam jalan kita semua tu pakak gi selaju belako. Adalah tak sampai 10 buah lah. Gi pesing cara dia. Jadi nak tanya hak telinga hari ni lah deh. Hak Nabi kata alaikum bil jamaah. Ni bukan mana hukum demo ni. Alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah. Wajib di atas kamu kena duduk dalam jemaah kerana pertunjuk Allah Taala ni bersama guna fa'ah jemaah. Nak tanya kata 528 ni dengan 5 tu hak mana jemaah weh? Hak ni lah hamba terlebih senang pada makan nasi. Hak mana jemaah weh? Hak 5 tu jemaah ha gitu. Hak 500 lebih ni bukan jemaah hak tu. Eh, kalau jawab gitu tu budak pun tak boleh terima weh. Nah. Hanya kena jawab kata jemaah tu apa? As-sawadul azam. Imam Tirmizi takrif. Hak hitai, hak ramah, hak ramah. Maksud hak ramah. Gak bila maksud hak ramah tu kena gerima tu, hadis tu yang mari sikit lagi. Hak ni pun tak ada nak hukum. Wa man syazza syazza finnar. Nabi beritahu. Siapa-siapa dia terpecih daripada kawin, daripada gurama, syazza finnar, ia akan terpecih pas belah di akhirat isyak wal iyazabilah. Deh. Ha, lalu itulah. Ha, amuh ni. Tok Imeh juga tak mau jadi Tok Qadhi ni. Jadi kalau Tok Imeh tak sepatuh, maka demo tu lakoh arah hektua dia panggil. Bila lakoh arah hektua ni, Nabi kata falyamut mitatal jahiliyah. Mumatilah dalam keadaan betul kan fok-fok jahiliyah. Tak apa. Demo tak seturuk eh. Mumati cara fok jahiliyah dulu sampai dia tak ada ketua sampai tu. Nampak deh. Ha, lalu tu harap kata puak kita ni pakak gi selaju. Pakak gi selaju belaka, insya-Allah mudah-mudahan kita masuk di dalam pengertian hadis alaikum bil jamaah. Wallahu a'lam. Subhanallahumma wa bihamdih, subhanakallahumma wa bihamdih, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah.